Mo. Apa tengok? Umur 18 tahun. Hah? Betul-betul, betul-betul. 9 tahun. Ya. Yeah. 30 jual. Jadi untuk sekolah kat mana? Sekolah minyak. Belajar? Belajar. Eh, hobi apa? Hobi? Main bola. Game. PJ. Entah. Main yang Zari. Main yang adik. Apa Ziyad punya special talent? Apa yang Ziyad pandai? Ziyad ada boleh buat ni. Okey. Tu je. Lagi? Tu je. Tu je. Ziyad selalu pergi mana? Kat sini. Sekolah. Rumah nenek. Lagi? Rumah cikgu. Buat apa pergi rumah cikgu? Tuition. Selain tu? Ni Ziyad suka main? Secara online. Ziyad pergi rumah nenek buat apa biasa? Kakaklah main dengan Amir. Dulu pernah duduk KL? No. Best? Best. Eh, tinggal Melaka best? Tak best, tak best, tak best. Ya, yeah, asal? Boring. Boring? Sebab? Sebab panas. Melaka tak panas? Tak. Melaka tak panas? KL tu kan tingkap tu panas. Makanan favourite Ziyad apa? Lamb. Tak apa? Lamb. Tu ni rumah tu. Oh, lain? Cheeseburger. Cheeseburger. Cheeseburger? Cheeseburger? Cheeseburger apa? McDonald's ke apa? Ke apa-apa cheeseburger? Semua. Yeah. Selain tu, cheese spaghetti. Lain? Fish and chips. Lagi? Fry? Tofu? Tofu tak. Okay. So, kita dah habis interview ni. Jumpa lagi 10 tahun. Okay. Bye. Bye. Oh, ada 19 lah tu.